Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat datang ke slot menengah rendah bersama dengan saya Lokman Hakim. Saya dulu bila belajar tentang mata pelajaran sejarah, saya seronok tahu. Sebab walaupun kita tidak berpeluang untuk ke luar negara, tetapi kita boleh kenal negara tersebut dengan kita belajar sejarah. Dan hari ini kita nak belajar tentang seni bina tamadun Rom bersama dengan cikgu kita yang cukup luas pengalamannya. Nak tahu siapa? jom kita lihat profil cikgu kita Bersama dengan kita semua hari ini iaitu Cikgu Ahmad Baihaki. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tengok gambar kacak dah. Tengok depan-depan lagi kacak. Terima kasih kepada Cikgu Ahmad Baihaqi yang sudi bersama dengan kita semua hari ini. Okey Cikgu, saya difahamkan hari ini kita tidak mm -hmm. berdua sahaja, yeah, kita betul. bersama dengan murid-murid yang lain. Betul ke Cikgu? Betul mungkin cikgu boleh kenalkan kepada kami semua. Silakan. Ya, baik. Anda bersama dengan saya Cikgu Ahmad Baihaqi bin Muhammad Yunus dari SMK Merapoh, Kuala Lipis, Pahang. Dan hari ini saya nak memperkenalkan murid-murid yang akan bersama dengan saya untuk mengkaji dan juga meneroka sejarah yang cukup hebat iaitu tentang seni bina tamadun Rom. Baik, yang pertama sekali saya perkenalkan dari negeri Perlis ya, ha, negeri harum manis iaitu Alia Izati dari MRSM Arau Pelis ya. Okey, apa khabar uh, Alia? Sihat, cikgu. Sihat, alhamdulillah. Baik, Loman. Ya, saya cikgu. perkenalkan murid yang kedua yang akan bersama dengan kita pada hari ini, iaitu dari selatan negeri Johor dan beliau mempunyai kaitan dengan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini kerana beliau berketurunan campuran Melayu dan oh. juga Itali. Saya perkenalkan dari SMK Layang-layang Keluang Johor. Silvestris Jeffrey ha, Nama dia pun dah ada bunyi orang Itali Ya, ya betul uh, Komestai uh, Jeff Senope Ya oh dalam yo. bahasa Itali saya Tanya apa khabar <laughs> dia kata Khabar baik ya, ya. Uh, luman. Baik kita pergi kepada murid yang ketiga Yang akan bersama dengan kita pada hari ini Dari negeri bumi kenyalang Iaitu Otovia Nyonyahana Daripada SMK Asyakirin Bintulu Sarawak Ya Okey, ini ialah sekolah pertama saya posting Lokman ya. Hmm. Okey, dan yang terakhir yang kebersama dengan kita pada hari ini dari negeri um, Gunung Kinabalu iaitu yeah. Sabah, Grace Abigail dari SMK Lohan Ranau Sabah. Ya, yeah? itulah keempat-empat murid yang bersama dengan kita pada hari ini untuk mengkaji yeah. dan juga memahami satu tajuk iaitu apa Lokman? Iaitu seni bina tamadun Rom. Ya, yeah, seni bina tamadun Rom. ya. Yeah? Yeah. Baik, sebelum saya mulakan tajuk perbincangan pada hari ini, saya nak minta apakah mu, uh, maklumat yang murid yeah. dapat mm -hmm. apabila kita menyaksikan um, replika dan juga model yang kita pamerkan sebentar tadi. Baik, siapa yang nak memberikan uh, maklumat atau info tambahan sebelum kita mulakan kelas pada hari ini? Silakan. Saya, Cikgu. Ya, yeah. Grace. Uh... Silakan saya boleh nampak colosseum colosseum yang mana hmm. satu colosseum ah uh, berbentuk yang, apa yang dia berbentuk uh, bulat bulat Ya, tepat sekali ya. Okay. yang ni ketiga ya yang ya. di hujung sana baik yang kedua siapa nak memberikan info tambahan silakan saya ketiga ya otovia Nyunyahana. silakan Uh, saya boleh nampak satu binaan infrastruktur iaitu bandar. Bandar, ya. Yeah. Semua ini adalah binaan-binaan -bina yang mewujudkan pembandaran di Rome, Itali yang kita nak bincangkan pada hari ini. Baiklah, Luman. Saya mulakan tajuk kita pada hari ini. Seni Bina Tamadur Rome, Baik, kita lihat dahulu SP kita pada hari ini iaitu nak membincangkan peningkatan tamadun Rom dari aspek seni bina, ya. Okey, baik. Kita lihat yang pertama iaitu dari segi lokasi dan juga perkembangan tamadun Rom. Ya. Sebelum kita belajar tentang seni bina, kita cuba untuk memahami dahulu latar belakang Rom ini. Yang pertama ialah tamadun Rom ini ialah tamadun yang mempunyai kesenambungan daripada tamadun yang cukup hebat juga iaitu tamadun Yunani di Greek dan kedua-dua zaman ini dirujuk sebagai zaman klasik dalam sejarah Eropah dan bagaimana tamadun Yunani itu memperkenalkan satu pendekatan yang uh, meningkatkan ketamadunan di Eropah itu iaitu dua sifat iaitu kebebasan pemikiran dan juga sikap inquiry, ingin tahu yeah. terhadap sesuatu dan menjadi asas kenapa mereka meneroka seni bina dan juga mampu untuk menghasilkan seni bina yang hebat kerana pemikiran dan juga sifat ingin tahu tadi. Yang kedua ialah jika kita lihat sedikit sejarah latar belakang Tamadurum ini Tamadurum ini merupakan sebuah kuasa paling kuat di Mediterranean, di Lautan Mediterranean in, mm -hmm. uh, ini uh, Dia pernah menjadi suatu kuasa yang cukup kuat Apabila berjaya mengalahkan pesaing-pesaingnya ketika itu Contohnya Etruscan, Macedonia, Seleucid dan juga Mesir Dan akhirnya Rom ini menjadi sebuah empire yang cukup luas Dan juga cukup kuat sekali Yang kedua ialah Luman Kita nak lihat di manakah lokasi tamadun Rom ini yeah. Iaitu yang pertama tamadun Rom ini terletak di lembah latium Berhampiran dengan, dengan sungai Sungai apa Lohman? Taiba. Sungai Taiba ya, jangan tersalah sebut Sungai Tiba-tiba ya. Okey baik. Yang kedua ialah lembah Letia merupakan kawasan subur yang membolehkan aktiviti pertanian giat dijalankan ya. Yang ketiga kita nak lihat bagaimana Sungai Taiba ini juga menjadi sumber air utama dan laluan utama untuk belayar ke laut ya. Dan yang seterusnya ialah bagaimana Rom ini bermula dari penempatan kecil Kemudian berkembang menjadi sebuah empayar yang cukup kuat kerana kedudukannya strategik dan berhampiran dengan laut dan pengkaji arkeologi juga berpendapat saiz fizikal penempatan Rom ni tidaklah sebesar seperti negara kota di Athens dan juga Sparta di Greece tetapi cukup unik untuk kita lihat kerana uh, kreativiti dan juga kemampuan mereka membina Um, Infrastruktur dan juga negara kota yang cukup hebat dan uh, bandar di Rom ini dikelilingi oleh satu benteng atau kubu bagi tujuan pertahanan dan juga keselamatan. Okey, yang ketiga kita nak kenal sedikit masyarakat Rom secara mudahnya saya nak tunjukkan di sini loh, Oman masyarakat tamadun Rom ini dibahagikan kepada tiga kelompok iaitu hmm. yang pertama ialah kelompok dikenali sebagai golongan patrician. Ya, siapa itu golongan patrician? Ini ialah golongan bangsawan kelas atasan, ya. Yang kedua ialah kelompok disebut sebagai plebeian. Siapa mereka? Tergolong dalam kategori petani, artisan dan juga peniaga dan akhir sekali kelompok yang boleh dianggap sebagai majoriti iaitu kelompok apa Luqman? Hamba. Kelompok hamba. Tepat sekali. Baik, kita lihat kepada <laughs> yang kedua. Bagaimana pengkaji Barat juga membahagikan era Republik Rom ini kepada dua tahap. Ya? Yeah. Kenapa kita nak mengenali masyarakat ini? Kerana mereka ini juga berkonflik. Ya? Iaitu pada tahap pertama berlaku persaingan antara golongan, golongan Patrician dengan golongan Plebeian. Berkaitan dengan hak dan juga kepentingan kehidupan bermasyarakat di kota dan juga di bandar. Yang kedua ialah berlaku persaingan antara panglima tentera untuk menguasai Rom dan juga peluasan pengaruh ke atas kawasan baharu. Ya, dan jika kita lihat bagaimana tamadun Rom ini mampu menjadi sebuah empire yang cukup hebat dari sudut aspek politik, ekonomi, sains, teknologi, falsafah dan pendidikan kerana kehebatan dan masyarakatnya yang cukup berwibawa. Dan akhir sekali jika kita boleh lihat, inilah contoh bagaimana Rom ini bukan sebuah empire yang kecil tetapi empire yang besar. Ya. Jika kita lihat kepada peta ini, bagaimana empire-nya mampu meliputi di kawasan utara Afrika, dan juga sehingga ke Mesir dan juga di kawasan dulu Mesopotamia Dan juga sampai ke Semenanjung Iberia, ya. Sepanyol dan Portugal hari ini Sampailah ke Britain ha, Itu luasnya Empire Rome yang kita nak bincangkan hari ini Luqman, ya. Baik, kita nak uh, uh, berikan peluang kepada ya. murid untuk mm -hmm. mem memberikan satu maklumat ya. Yang mungkin kita terlepas pandang tetapi cukup penting tentang Rome. Ya. ya, Silakan Okay. saya nak cuba, Cikgu. Ya, silakan. boleh. Silakan. Okey, uh, jadi saya nak kongsikan tentang info Pax Romana yang saya terjumpa. Okay, di mana Pax Romana ni dia merujuk kepada zaman keamanan Taman Dulu. Jadi tempoh dia ni uh, diangkakan selama 200 tahun. Dan waktu ni Taman Dulu hidup dalam keadaan yang aman, Uh, stabil dan juga uh, menikmati uh, kemakmuran ekonomi itu dari 27 sebelum Masihi hinggalah 180 Masihi. Jadi era ini kita dapat uh, saksikan pembinaan infrastruktur seperti jalan uh, raya, uh, bangunan awam dan juga binaan sosial masyarakat yang dibangunkan dengan cukup hebat sekali. Ya, ya betul Cikgu. Betul. Banyak yang saya belajar pada hari ini antaranya ialah Empire Yom ini tidak dibina dalam masa sehari. Betul ya, Cikgu? Betul. Ya? betul. Okey Cikgu, ya. kita nak berehat seketika. Boleh ke Cikgu? Boleh. Jangan okay. ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. Kembali bersua dalam slot menengah rendah Masa lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Ahmad Bayhaki Muhammad Yunus Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Merapuh Kuala Lipis, Pahang Okey cikgu, untuk ya. segmen ini Apakah yang ingin kita fokuskan? Ya, baik Lokman Kita kembali semula ke slide kita Iaitu kita nak belajar tentang faktor kemajuan seni bina Taman Durum kenapa orang Rom mampu untuk membina binaan yang hebat dan masih kekal sehingga ke hari ini. Ya? Baik, yang pertama ialah kerana mereka mempunyai kepakaran. Kedua, pendidikan. Tiga, dasar pemerintahan. Yang keempat, kewangan. Dan yang kelima ialah teknologi. Dan yang terakhir, yang keenam ialah sumber alam dan buruh. Mari kita lihat satu persatu. Yang pertama sekali, jika kita lihat orang Rom ini, dia ada satu ciri dan juga minat Uh, ...yang khusus dalam aspek seni bina ini. Yang pertama ialah binaan orang Rom ini... ...semuanya hampir bersaiz besar. Ya? Jika kita ada peluang pergi ke Itali hari ini... ...kita akan lihat bagaimana besarnya binaan... ...yang dibangunkan oleh mereka. Yang kedua, setiap binaan itu mempunyai nilai estetika... ...kecantikan dan juga kreativiti yang tersendiri. Yang ketiga ialah setiap binaan itu mempunyai... ...kegunaan khusus bagi tujuan tertentu. Dan yang keempat binaannya mempunyai ketahanan yang cukup tinggi dan yang kelima dia menjadi warisan sejarah sehingga ke hari ini dan disebabkan itulah mereka mampu untuk membina binaan seperti bangunan jalan raya saliran air tempat mandi awam baik kita pergi kepada yang kedua kita nak lihat faktor yang pertama iaitu adanya kepakaran dan juga tenaga mahir dalam tamadun itu sendiri. Contohnya seperti gambar di sebelah saya ini, ini ialah gambar Marco Vitruvius. Ha, jangan tersilap sebut nanti Marco virus ya. Yeah? Okay. Baik. Beliau mengarang satu buku Lokman, ya, yeah, yeah, buku ini cukup terkenal dalam bidang seni bina dipanggil sebagai on architecture atau juga dikenali sebagai the ten books ya. Yeah? Yeah. Banyak siri penulisan dia dan kata Marco Vitruvius ini bila orang Rom nak membina bangunan, dia mesti berteraskan tiga sifat. Iaitu yang pertama, ah, ha, tolong sebut mana nanti saya bercakap seorang saja. Okey, yang pertama apa sifatnya? Uh, kestabilan, cikgu. Okay. Firmitatis. Firmitatis, ya. Yeah. Yeah. Yang kedua? Utility. Utility ataupun juga disebut sebagai util, uti utilitatis. Yeah. Okey dan yang ketiga kecantikan. Kecantikan atau juga disebut sebagai Venus Tatis ya. Baik. Dan prinsip ini diterima secara meluas dalam binaan Rom dan jika kita lihat pada hari ini ciri-ciri ini ada dalam setiap binaan tamadun Rom. Baik, yang kedua ialah kerana ada sistem pendidikan. Pendidikan ini melahirkan ramai warga negara yang mahir. Ini yang penting ya. Kita tidak perlukan warga negara yang terlalu ramai ya tetapi warga negara yang produktif yang mahir ini yang penting dalam pembinaan sebuah tamadun dan bagaimana tamadun rom ini memberikan latihan dari sudut latihan pidato ilmu falak ilmu falsafa muzik dan nyanyian serta peranan ibu bapa itu sendiri secara peribadi melatih anak mereka membaca menulis bermain pedang dan juga berenang dan yeah. semua inilah yang membentuk masyarakat yang sukakan binaan seperti yang kita akan bincangkan selepas ini. Baik, kita lihat yang ketiga ialah dasar pemerintahan. Bagaimana pihak pentadbir seperti Marcus Visanius Agrippa ha, ini ialah tokoh terkenal yang menghasilkan binaan yang kita akan bincangkan selepas ini iaitu Pantheon. Ya. Baik, bagaimana Agripa ini membantu pemerintah ketika itu iaitu Augustus Caesar melalui kempen penambahbaikan infrastruktur dan juga prasarana di Rom. Ya. Dia membantu mencantikkan lagi bandar-bandar uh, yang ada di Rom dan sumbangan Agripa ini kita boleh lihat bagaimana dia mengubah suai ya. aliran uh, saluran air di Aqua Marcia dan juga menghubungkan bandar-bandar lain untuk mendapatkan akses bekalan air yang kedua ialah dia bertanggungjawab membina lebih banyak tempat mandi ketiga dia membaik pulih jalan raya yang keempat ialah membesar dan membersih membesar dan juga membersihkan Kloka Maxima iaitu sistem pembetung. Ya. Dan yang kelima ialah mengubah Rom daripada kota Bata kepada kota Marma. Dia mencantikkan kota di Rom. Dan yang keempat ya, iaitu dari sudut kewangan, bagaimana kerajaan itu juga memberikan bantuan kewangan supaya setiap projek yang diusahakan berjaya diselesaikan. Yang kelima ialah Rom mempunyai teknologi yang tinggi hasil daripada kombinasi dengan tamadun luar. Ya. ya. Dia tidak bersendirian. Iaitu contoh kita lihat bagaimana penggunaan penggunaan simen dalam sistem binaan, penekanan kepada aspek ketahanan, nilai estetika, pengaruh bidang seni bina Rom itu ketara kita boleh lihat sehingga ke hari ini. Dan yang terakhir ialah bagaimana Rom mempunyai sumber alam dan buruh. Misalnya jika kita lihat bagaimana sistem sosial Rom itu terdiri pada tiga golongan iaitu warga negara Rom, orang Rom itu sendiri dan orang bukan warga negara iaitu wilayah-wilayah yang ditakluk tadi juga boleh dijadikan, dijadikan sumber buruh untuk membantu menyiapkan binaan dan yang terakhir sekali mereka mempunyai golongan hamba dan jika kita lihat pada 80 Masihi sebuah bandar di selatan Rom ini iaitu Bandar Pompei penduduknya ramai Lokman berapa ribu orang 50 ribu orang 50 ribu Banyak. orang ya ha, sangat ramai ya dan bagaimana sumber alam itu dari sudut lembah latium itu yang subur dan juga bentuk muka bumi Rom yang yeah. berbeza dengan tamadu Yunani ini misalnya serta peranan sungai Tiber itu sendiri dari sudut sumber bekalan air ya inilah contoh Cikgu. mengapa ROM mampu Cikgu. untuk ya ha ah, ada nak Saya ada tanya soalan, soalan. ha ah, silakan. silakan Grace Okey tadi uh, Cegu ada sebut tentang sifat seni bina ROM uh -huh. berasaskan tiga sifat okay. pada buku on architecture karya Marco Vitruvius Okay. Betul. jadi adakah Adakah perkara tersebut menjadi faktor utama yang membantu seni bina Rom mampu bertahan sampai ke hari ini? Okey. Adakah tiga sifat itu menjadi faktor utama? Betul. Sebelum saya jawab, saya buka peluang untuk murid lain memberikan pandangan. Ada? Siapa yang nak memberikan respon? Silakan. Betul. Saya Cikgu. Okey, Jeffrey. Ah, dia pernah pergi ke Rom, mm -mm. ya, dan menyaksikan binaan ini dengan mata dia sendiri. Okey, silakan Jeff um pada saya ni orang rom ni membina bangunan daripada bahan yang berkualiti bahan berkualiti ya, ya ada dalam tiga sifat yang dinyatakan oleh Marco Vitruvius tadi ya dalam buku dia. Baik, saya jawab. Betul ya, Marco Vitruvius ini jika kita lihat secara mendalam buku dia, dia mencadangkan beberapa perkara. Contohnya dia lihat bagaimana binaan itu sepatutnya uh, meniru ataupun yeah. berasimilasi dengan alam semula jadi. Dia memberikan contoh bagaimana burung membina sarangnya, ya, lebah membina sarangnya dan Bagaimana unsur alam ini membina sarang dan juga penempatan masing-masing bukan dengan sifat uh, gopoh gelojo Betul. atau sambil lewa tetapi cukup cermat teliti dan ada fungsi ada ciri-cirinya yang tersendiri. Hmm. Jadi itulah cadangan yang dikemukakan oleh Marco uh, Vitruvius di dalam bukunya on architecture itu. Ya yeah, yeah. tepat sekali jawapan uh, Jeff dan juga sangat bagus soalan yang dikemukakan oleh Grace tadi. Saya berikan Uh, ...tiga daripada lima markah yeah. kepada mereka berdua ya. Okey. Nah, ya. Baik. Um kita ada satu aktiviti hari ini iaitu cabaran baca berita. Baca berita. Ah, jika baca jika. berita. Mantai Nanti jika. orang bosanlah dengan saya pumpang-pumpang <laughs> seorang. <laughs> ah uh, jadi saya persilakan murid yang pertama. Saya dah sediakan teks ini. Murid okay. di rumah pun uh -huh. boleh mencuba. Ah uh, kita membentangkan fakta dalam bentuk bacaan berita. Okay. Silakan. Siapa nak mula dahulu? Okey Okey Silakan Mungkin okay, cikgu Kalau boleh pilih Kalau tak ada, saya boleh pilih Okey, saya mulakan pertama, dengan cikgu. Alia Okey, Alia Aa, Saya nak Alia baca yang pertama uh, Cikgu tak berapa jelas sebenarnya slide itu Tak berapa jelas, ya? Uh, Okey, Okey, boleh nampak, nampak ya? Okey Okey, risau pula saya Okey, <laughs> okay, silakan Teruskan, Alia Pada abad ke-2 Masihi, pemerintah Rum telah mewujudkan majlis perbandaran di setiap bandar. Majlis perbandaran tersebut akan menjalankan pentadbiran tanpa diganggu oleh pentadbiran pusat di Rum. Kewujudan majlis perbandaran juga telah membawa kepada kemajuan dan keselesaan hidup di bandar. Pembinaan bandarnya adalah terancang dengan berbagai kemudahan seperti bekalan air, sistem pemanas, rumah ibadat, teater. Sakas, tempat berdialog atau forum rumah manyi awam dan istana. Oh, ah. sevijiklah cikgu. Nanti kalau orang tak tengok ini di TV orang tertukar <laughs> dengan berita terkini lawan <laughs> ya. Betul cikgu. Ah, sedap suara dan intonasi dia ya. Nanti mungkin TV3 boleh ambil ya <laughs> Alia sebagai pencerita berita. Baik kita nak dengar berita yang kedua ya. Ah jangan dengar intonasi yang sedap saja, tengok juga konten yang dibaca. Okey kita lihat yang kedua. Ya. Yeah. Okey. Dalam tamadun Rom, pendidikan amat menekankan aplikasi ilmu yang praktikal dan semangat setia kepada Rom. Sebab itulah Rom terkenal dengan penyediaan infrastruktur dan kemudahan awam yang berupaya memberikan kesejahteraan hidup kepada masyarakatnya. Pada peringkat awal perkembangan pendidikan dan ilmu pengetahuan, Rom banyak mengambil dan menyerap unsur dari Yunani pusat pendidikan dan ilmu berkembang dengan pesat di bandar-bandar di seluruh empayar Rom. Pusat pendidikan ini juga telah melahirkan jurutera yang dapat membina sistem pengairan, bangunan dan jalan raya. Ah, okay. Itu juga sedap yeah, juga intonasinya, Lohmat. Kita lihat murid yang ketiga okay, untuk membaca dari sudut sains dan teknologi. Silakan. Otovia. Perkembangan dalam bidang sains dan teknologi turut menyumbang kepada kemajuan seni bina tamadun Rom. Pengaruh tamadun lain seperti tamadun Yunani membantu peningkatan kemajuan tamadun Rom. Botius iaitu ahli matematik Rom berjaya mengaitkan matematik dengan muzik, geometri dan astronomi melalui asas matematik yang diambil daripada tamadun Yunani. Ya, itulah tentang sains dan teknologi. Beritanya kita lihat eh, yang terakhir iaitu dalam aspek uh, dasar pemerintahan. Okey, silakan Jeffrey. Antara bandar di bawah pemerintahan Rom termasuklah Pompei yang merupakan bandar contoh disebabkan wujudnya pelbagai kemudahan di bandar ini. Misalnya, di Pompei terdapat pejabat, dewan orang ramai, mahkamah, perpustakaan, rumah ibadat, kedai, pintu gerbang dan kolosium, binaan bulat tanpa atap sebagai tempat pertandingan bagi pahlawan Rom. Pada tahun 80 Masihi, Bandar Pompei mempunyai penduduk seramai 50,000 orang. Selain itu, terdapat juga sistem saliran di bawah tanah yang menyalurkan air melalui paip sejauh 165 km yang melibatkan 14 buah saliran atau terusan. Dengan adanya saliran tersebut, bekalan air dapat diberikan kepada penduduk di Pompei pada waktu aman dan peperangan, perindustrian serta pengangkutan. Ah okey, itulah Loman, serba sedikit tentang faktor kemajuan Rom dalam bentuk bacaan berita. Baik, sebelum itu ya, saya nak tunjukkan satu eksperimen, ya, mengapa tamadun Rom mampu untuk membangunkan binaan yang hebat melalui penggunaan simen ya di depan Loman itu Loman jadilah contoh pada saya okey ada beberapa bahan yang saya sediakan dan murid juga akan buat di rumah ya. iaitu yang pertama hmm. simen yang dibuat oleh tamadun Rom ini hmm. antaranya ialah mengandungi bahan seperti abu gunung ya. berapi ya hmm. tetapi saya tak dapatlah abu gunung berapi Betul, saya gunakan Cikgu. abu biasa okey Loman boleh buka yang botol tengah itu Okay. Jadi cikgu ini semuanya bahan-bahan yang akan digunakan yeah. oleh zaman dahulu cikgu yeah. Yeah. untuk membina sesebuah bangunan yeah. cikgu eh. Ya. Mungkin saya boleh sebutkan bahannya yeah. contohnya mm. uh, di tengah itu ialah uh, abu di dan juga cikgu, abu ya okay. yeah, di sebelah dia ialah mm. abu yang bercampur dengan tanah okay. di hujung sekali warna putih itu ialah kapur mm. dan juga di uh, hujung sebelah sini dekat dengan gelas itu yeah. ialah uh, kulit Uh, siput dan juga kerang yang saya bakar hancurkan. Oh, ah. hanya dengan mencampurkan semua bahan ini akan yeah. terbinalah satu banjuhan seni bina simen. betul cikgu ya? Banca bantuhan simen hmm. yang digunakan untuk menghasilkan binaan okay. bangunan tersebut ya. Okey. Okey cikgu, kita yeah. nak berehat seketika boleh ke cikgu? Boleh boleh. Okey, okay. kembali selepas ini pastinya dalam slot menengah rendah. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot menengah rendah. Dan kali ini kita nak fokuskan tentang apa pula cikgu untuk segmen ini. Okey, Loman. Yang ketiga, kita akan lihat ciri-ciri pembinaan bangunan Taman Durum. Okey, yeah. Kita ada empat model dahulu yang kita nak bincangkan iaitu yang pertama ialah kolosium, Pantheon, amphitheater dan juga aqueduct ya seperti yang anda boleh lihat di depan ini saya sediakan model contoh. Baik yang pertama sebelum kita bincangkan secara terperinci binaan ini saya nak jelaskan ciri-ciri binaan dalam tamadun Rom ini dia mengandungi beberapa elemen. Contohnya jika kita lihat binaan Pantheon ya mungkin Loman ya, boleh tunjukkan boleh Pantheon di tengah nombor tiga. Okey. Okey. Pantheon ini dia mempunyai elemen penggunaan siling Tiang gaya Yunani di bahagian depan ya, di bahagian depan Roman itu, kemudian penggunaan marmar -mar, di dalam aa, kubah itu, kemudian saiz binaannya sangat besar, kemudian dia mempunyai kubah di tengah itu. Aa, di atas tu kubah yang berbentuk bulat. Kemudian batu dilepa dengan simen yang kita tunjukkan sebelum ini, kemudian dia mengandungi hiasan dalaman menarik dan bumbungnya berbentuk melengkung ya. Itu ialah serba sedikit tentang ciri umum binaan dalam tamadurum. Kita lihat yang pertama, okey, Loman boleh tunjukkan kolosium di hujung sana Loman. Okey. Okay. Yang pertama saya nak perkenalkan, kolosium ini ialah Uh, dari sudut sejarahnya, dia merupakan sistem pengurusan penonton yang sentanding dengan stadium pada zaman moden dan dia dimulai oleh Raja Vespian pada tahun 72 Masihi dan dia diselesaikan pembinaannya oleh anaknya iaitu bernama Titus pada 80 Masihi. Maksudnya 8 tahun proses pembinaannya dan fungsinya ialah dia merupakan tempat persembahan dan juga pertandingan bersaiz besar seperti acara gladiator yang kita kita lihat di dalam filem itu. Okey dan yang penting untuk kita pelajari ialah bagaimana ciri-ciri binaan ini iaitu yang pertama ketinggiannya loman mempunyai um, bacaan 50 meter panjang lebar 156 meter luas keseluruhan bangunan kira-kira 2.5 hektar kemudian kawasan arena mungkin loman boleh tunjukkan kali di bahagian jimu. dalamnya iaitu kawasan pertarungan ini iaitu seluas 85 meter kali dengan 54 meter dan kapasiti dia boleh memuatkan sehingga 50,000 orang penonton dalam satu-satu masa. Dan terdapat 80 pintu masuk dan tempat duduk penonton yang dibina secara bertingkat-tingkat. Ya, bertingkat-tingkat. Okey, kita lihat kepada binaan yang kedua. Okey, sebelum itu... Kita nak berikan perkongsian tambahan yang ada hubung kait dengan binaan kolosium ini. Saya silakan mana-mana murid untuk kongsikan Uh, maklumat daripada buku teks. Okey, silakan. Ah, uh, saya siu. Okey, silakan Alia. Okey, ai. Uh, jadi, saya nak kongsi tentang acara gladiator tu. Uh -huh. Jadi, acara gladiator ni sebenarnya macam satu pertarungan uh -huh. yang memang diminati uh, diminatilah oleh masyarakat uh, Taman Rom ni. Uh -huh. uh, di mana adanya pahlawan-pahlawan ...yang akan bertarung sesama sendiri dan kadang-kala tu boleh Uh, mengakibatkan kematian ataupun kesedaran anak. Lah. Okay. Jadi acara ini memang uh, mendapat sambutan di mana dia diadakan dalam kolosium tu. Ya, dalam kolosium itu itu ialah serba sedikit tentang uh, pertandingan atau persembahan gladiator ini ya. ya. Ha, ada filem yang kita boleh lihat di luar sana okey yang kedua ialah kita nak bincangkan tentang bangunan Pantheon yang baru saja Loman kat sebentar yeah. tadi okey dari sudut sejarahnya Loman mm -hmm. saya nak perkenalkan dahulu dia dibina oleh Marcus Visanius Agrippa yang baru saja saya terangkan sebelum ini tetapi binaan yang asalnya telah musnah dalam satu kebakaran besar pada 80 Masihi dan Pantheon ini dibangunkan semula oleh Maharaja Hadrian pada 125 Masihi dan binaan ini dianggap sebagai binaan berkubah terbesar di dunia. Fungsinya ialah untuk tempat ritual keagamaan penyembahan dewa-dewi masyarakat Rom. Baik, kita lihat ciri-ciri unik yang ada pada pantheon ini baik uh, jika kita lihat binaan ini dia mengikut gaya binaan zaman Yunani terutama di bahagian hadapan jika loman boleh tunjukkan uh, di bahagian depan itu loman perhatikan binaan rom ini Kebanyakannya berbentuk bulat. Tetapi mengapa pantheon ini di bahagian depan dia berbumbung dan juga ada banyak tiang? Kerana ini ialah unsur dan juga elemen yang ada pada tamadu Yunani. Jika kita lihat pada hari ini di kota Akropolis itu ada binaan disebut sebagai pantheon. Kalau tidak silap saya, dia berbentuk begitu. Tetapi dalam satu bangunan yang sama saja berbumbung dan banyak tiang Roman. Tetapi Rom menggabungkan unsur itu dengan binaan berkubah dan juga berbentuk bulat. Ya. Baik, kita lihat juga dinding dia. Um, dia um, dibina daripada batu bata yang dilepa dengan simen yang kita tunjukkan sebentar tadi dan di puncaknya dia ada satu ruang terbuka. Ha, inilah gabungan ilmu dalam seni bina ini. Jika kita boleh tunjukkan, uh, Loman di bahagian yeah. atap bumbung itu uh, ada satu lubang yang saya buat di itu. uh, itulah contoh lubang yang dikenali sebagai oculus berukuran 13 meter lebar yang mana apabila matahari berada di bahagian atas dia akan menghasilkan cahaya seperti lampu hmm. ya uh, yang akan menerangi ruang di dalam uh, kubah tersebut yeah. ya itu hebatnya seni bina tersebut baik kita lihat seni bina yang ketiga iaitu amphitheater dia ialah Um satu gambaran bagaimana kehidupan masyarakat Rom yang sukakan aktiviti di luar rumah. Ha ah, jika kita lihat hmm. Roman waktu awal pandemik COVID-19 ya, yeah. Itali adalah antara negara yang paling teruk kena. Betul? Betul. Hmm. Dan ramai warganya yang meninggal dunia sebab dia mempunyai populasi orang tua yang teramai kan. Yeah. Okey, kenapa orang Rom, orang-orang Itali waktu ini pun uh, terkena COVID dengan cukup dahsyat? Kerana mereka ni dah dari dulu lagi memang suka keluar ya yeah. duduk bersantai minum kopi lihat pertunjukan dan sebagainya yeah. jadi dia tak boleh terkurung di dalam rumah <laughs> ha jadi uh -huh. daripada zaman ini lagi kita boleh lihat binaan seperti amphitheater ini ya dia ialah suatu binaan untuk persembahan seni pertunjukan gladiator yeah. ha okey baik ya, dari segi cirinya kita lihat loman yang pertama ialah amphitheater ini berbentuk lingkaran ya jika kita boleh tunjukkan model itu dan dia terdapat jumlah amfiteater yang boleh kita anggarkan itu sebanyak 230 amfiteater dibina di seluruh Empire Room dengan pelbagai saiz dan juga kapasiti penonton yang berbeza. Dan antara amfiteater yang terkenal ialah terletak di El Jam di Tunisia Jumlah penontonnya ialah seramai 16,000 orang dan di Els Pancis 20,000 orang. Ya, Oleh kerana uh, Jeffrey berada di negeri Johor, saya nak tanya Jeffrey, pernah pergi ke Stadium Sultan Ibrahim, Jeff? Pernah, cikgu. Pernah, ya. Uh, anda juga pernah pergi ke Colosseum, betul, Jeff? Ah, uh, pernah. Betul. Okey. Jadi, apa persamaan dari sudut kapasiti penonton yang anda lihat? Um dua-dua boleh muatkan ramai penonton pada hmm. satu masa. Yeah. Tapi saya rasa Colosseum lagi besar lagi besar. Ha, hmm, ah, bayangkan. Lah. Nah, berapa ribu tahun dia lebih besar daripada binaan moden hari ini. Okey bagus perkongsian daripada Jeff. Kita lihat yang terakhir ialah aqueduct ya. Aqueduct ini di uh, merupakan suatu sistem perancangan dan, perancangan dan juga pengawalan air yang sistematik ya. Dan bagaimana Marcus Agrippa ini bertanggungjawab membina aqueduct seperti Aqua Virgo pada 19 sebelum Masihi ini iaitu satu sistem untuk mengairi aliran air bersih untuk bekalan penduduk di bandar ya yeah. okey dari sudut fungsinya kita lihat dia membekalkan bekalan air dan disalurkan ke bangunan-bangunan awam ya okey satu ciri yang penting tentang aqueduct yang kita perlu tahu ialah uh, aqua apia merupakan aqueduct pertama yang dibina pada 312 sebelum Masihi panjangnya berapa panjang loman 16 km 16 km jika kita bawa kereta boleh bayangkan betul. sejauh mana aqueduct itu dibina dan kajian dia dibina berdasarkan kajian mendalam terhadap aspek mutu sumber air aliran air dan lokasinya dia tidak pakai pam atau teknologi dia pakai satu tenaga graviti ya tenaga alam Ya. bagaimana dia dibina jika kita lihat pada model ini, sengaja saya buat tinggikan supaya ya. bila air daripada empangan atau bekalan air itu dia akan mengalir sendiri diarahkan ke lokasi bandar, Faham. ya kan? Okey, baik. itu kita nak buat satu aktiviti. iaitu ya. aktiviti teka gambar. Saya dah tunjukkan model, saya nak ya. tengok murid cam lagi tak atau kuat dah ingatan dia tentang binaan ROM Baik, saya mulakan yang pertama. Okey, di depan ini nyatakan jenis binaan yang ada dalam gambar yang saya potong ini. Siapa nak cuba? Okey, sila angkat tangan. Saya cikgu. Otovia, okey, sila. Ah, uh, Aqueduct. Okey. Betul ke ada, cikgu? Adakah jawapan dia tepat? Kita lihat jawapannya. Betul, tepat sekali. Otovia kita bagi satu markah ya. yang pertama. Okey. Satu markah, cantik. Satu markah. Okey, kita lihat teka yang kedua. Saya berikan mm -hmm. satu binaan Stadium Nasional Bukit Jalil. Yeah. Apakah binaan ROM yang mempunyai persamaan, fungsi dan juga ciri seperti Stadium Nasional Bukit Jalil ini? Siapa nak cuba? Saya, Cikgu. Okey, Grace, silakan. Uh, kolosium. Kolosium, sebab mm -hmm. dia nampak berbentuk apa tu Grace? Uh, bulat. Bulat. Adakah yeah. tepat tekaan daripada Grace? Ya, tepat Betul. sekali Kita berikan Berapa? Satu, Satu markah, markah untuk Grace Kita buka peluang lagi Okey, aktiviti yang, gambar yang ketiga Okey Apakah binaan yang terdapat dalam gambar ini? Siapa uh -huh. nak cuba? Saya, cikgu. Okey, okay, Jeff, Jeff. Okey, silakan uh, Terasa itu Pantheon Pantheon Seperti yang ada di depan Adakah tepat Dia berbumbung dan berkubah Ya, tepat okay, sekali Satu terbaik. markah untuk Jeff, ada seorang saja lagi belum dapat markah. Adakah dia boleh merebut daripada murid yang lain? ini ialah binaan semasa hari ini. Betul, Cikgu. Iaitu satu, suasana Dewan Kuliah. Apakah binaan Rom yang mempunyai persamaan dengan bangunan ini? Okey. Siapa nak jawab? Siapa? Adakah Alia nak mencuba? Oh, ya, Alia. Kita bagi peluang. Kawan-kawannya pun berikan peluang. Okey, silakan Alia. Uh, amphitheater amphitheater okey ada kata tepat ya yeah, tepat sekali tahniah, ya tahniah tahniah keempat-empat murid mempunyai markah yang sama iaitu satu markah untuk setiap orang hmm. ya baik roman baik ya, Cikgu? ha itu tentang uh, apa aktiviti yang kita buat mm -hmm. untuk murid-murid mengenali yeah. uh, bangunan bina rom mm -hmm. tetapi saya nak uh, murid kongsikan tugasan yang kita boleh Uh, berikan kepada murid-murid uh, yang lain yeah. iaitu uh, bagaimana kita boleh hubung kaitkan binaan rom ini mm -hmm. dengan binaan moden. Boleh semua murid angkat dan kongsikan uh, apakah binaan yang anda boleh kaitkan dengan binaan rom yang kita bincangkan. Yeah. Jom kita lihat hasil uh, binaan okay. mereka. hasil binaan. Okey, cikgu. Okey. Ah, uh, okey satu lakaran, satu lukisan. Mm -hmm. Okey. Jeff boleh kongsikan? Okey binaan Cantik apa lah. dan apakah binaan moden yang anda nak kaitkan? Di sini saya ada kolosium. Okey. Um seni bina kolosium ni yang saya nak kaitkan ni ialah stadium. Stadium okay. apa Jeff? Di Eropah. Di Eropah apa nama stadium ini? Stadium Santiago Bernabeu. Ya, yeah. oh, milik uh, bola sepak Real Madrid. Yeah. Real Madrid, ya. Yeah. <laughs> Hala Madrid. Okey, baik. Yang kedua, mungkin lebih cepat ya. Kita tidak ada banyak masa. Okey Alia, silakan. Okey, uh, okay. jadi saya ada binaan Akedak. Akedak. Okay, Okey, apakah okay. binaan model yang boleh kita kaitkan? Dia kaitkan dengan uh, empangan timah tasuh di mana okay. kita kata air juga. Bekalkan air juga. Okey. Uh, ada masa lagi, Luqman? Boleh, cikgu. Boleh. Okey, kita lihat Grace. Okey. Um. Di sini saya ada seni bina amphitheater. Amphitheater dan ya dan saya boleh kaitkan dengan um, Pawagam di Wan Borneo Sabah Cegok. Ah dia orang Sabah, Pawagam yeah. di Wan Borneo dan terakhir ialah Otovia Nyunyahna. Okey. Apakah binaan Rom dan binaan moden kita boleh kaitkan? Okey. Di sini ada binaan Pantheon. Pantheon dan saya saya boleh kaitkan dengan Masjid Putrajaya. Masjid yeah. Putrajaya. Okey. Baik, itulah contoh bagaimana mm -hmm. binaan moden masih lagi mengikut pengaruh yang ditinggalkan oleh seni bina Rom. Ya, okay. yeah, cikgu, kita dah mendengar jawapan dari semua murid kita. Berapa ganjaran yang ingin cikgu berikan kepada murid kita? Secara keseluruhannya, saya berikan 5 Markah daripada lima, lima markah. markah ya? Terbaik. Aa, Tepuk sikit mereka untuk Disney. sendiri. Boleh mengenali dengan cukup baik, Roman. Okay, yeah? Tahniah kepada murid kita dan sekarang kita nak berehat seketika. Boleh ke, okay, Cikgu? Boleh. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam slot menengah rendah. Masa lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Ahmad Baihaqi dalam sejarah Tingkatan 1. Okey Cikgu untuk segmen yang keempat ini apakah ya. ingin kita fokuskan? Baik, kita lihat yang keempat, kita nak lihat binaan selain daripada uh, infrastruktur yang kita bincangkan sebelum ini iaitu dari sudut infrastruktur dan pertahanan Tamadun Rom. Yaitu tiga binaan yang kita nak lihat itu yang pertama bagaimana tamadun rom juga membina jalan raya yang cukup hebat yang kedua ialah mereka membina tembok pertahanan yang menjadi identiti kepada binaan bandar mereka dan yang ketiga ialah tempat mandi awam. Ya. Yeah. Okey, baik. Kita lihat yang pertama dahulu, Roman. Dari sudut latar belakangnya, jalan raya ini mula dibina pada tahun 500 sebelum Masihi. Ya. Dan dibina secara berlapis-lapis dengan menggunakan batu besar, batu kecil dan batu kerikil. Ya. Di depan Roman itu saya sediakan satu contoh separuh siap. Ya. Iaitu bagaimana binaan itu ...memberikan inspirasi kepada kita untuk menghasilkan jalan raya seperti hari ini. Okay. Yang kedua ialah binaan ini dibuat sebegitu rupa... ...untuk memastikan ianya tahan dan kuat beban seperti pergerakan pasukan tentera Rom itu sendiri. Dari segi fungsinya ialah jalan raya ini menghubungkan bandar-bandar utama... ...dan memudahkan pergerakan tentera serta menjadi uh, laluan sistem pengangkutan di tamadrom itu sendiri. Yang seterusnya ialah dari sudut ciri binaan iaitu luas jalan raya ini biasanya ialah seluas 4 kaki sahaja... ...dan uh, tebalnya ialah uh, 4 kaki um, tebal atau bersamaan 1.3 meter dan 20 kaki um, atau bersamaan 6.7 meter lebar... Ya. Okey, kemudian dia terdapat batu tanda bagi menunjukkan jarak satu kawasan dengan kawasan lain, ya. Macam kita hari inilah ada signboard yang menandakan yeah. berapa kilometer dengan lokasi yang kita nak tuju. Dan di tepi jalan raya ini dibina longkang, ya, untuk memastikan jalan ini tidak rosak mm. supaya dia tidak bertakung dengan air seperti yeah. yang kita hadapi hari inilah Betul. seperti isu jalan raya di bulan dan planet Mars dan sebagainya, <laughs> ya. Kerana aa, masalah takungan air ini. Yeah. Yang kedua ialah kita lihat bagaimana tamadurum juga menghasilkan binaan tembok pertahanan. Dia dibina bermula pada tahun 100 Masihi dan dari segi fungsinya ialah binaan ini untuk mengelakkan serangan musuh dan menjadi pemisah antara kawasan yang terletak di bawah kekuasaan Rom dengan kawasan yang bukan wilayah Rom. Dari segi ciri binaan dia, dia menggunakan batu yang disusun memanjang dan mencapai ketinggian sehingga 5 meter ya. Agak tinggi juga temboknya dan di setiap uh, b, uh, tembok itu dia mempunyai beberapa kubu kecil yang dikenal sebagai mile castle ya dalam jarak sebatu 1.6 kilometer setiap satu. Ya, apa fungsi kubu kecil ini iaitu kubu ini menempatkan tentera yang mengawal tembok tersebut daripada serangan musuh. Ya. Dan tembok yang terkenal ialah Tembok Hadrian di Britain yang dibina pada 122 Masihi yang dibina oleh Maharaja Hadrian sendiri dan panjang tembok ini ialah 117 km dan setinggi 5 meter. Hampir jarak saya datang ke sini Lokman ya, Betul, agak panjang dan jauh. Baik, yang terakhir ialah Inilah sifat orang Rom. Mereka sukakan tempat mandi dan juga hmm. bersosial. Iaitu orang Rom percaya mandi ini penting untuk kebersihan dan kesihatan dan lambang kehidupan bertamadun. Dan mereka membina tempat mandi awam contohnya di Caracalla di Rom yang didirikan pada abad ketiga masih oleh Maharaja Caracalla sendiri. Dan fungsinya ialah dia boleh digunakan oleh setiap orang ya dan mereka akan dikenakan bayaran tertentu macam bayar tiketlah hmm. ya untuk kita pergi mandi di situ Betul. ciri binaannya ialah dia dilengkapi pelbagai kemudahan contohnya tandas ruang mandi ruang untuk mengurut perpustakaan bilik rehat dan bersenam dan dia mempunyai bahagian tertentu aa, macam kita sekarang ya iaitu dia ada tempat air panas Air sejuk, suam dan juga beruak, Ya, macam bersauna lah yeah. lebih kurang. Dan tempat mandi ini boleh memuatkan sehingga 1,500 orang pada satu-satu masa. Ramai, maknanya binaannya besar, besar. dan juga luas. Itu, ya? Baik, itu uh, serba sedikit tentang tiga uh, binaan yang kita nak bincangkan tadi. Baik, sebelum itu saya nak kongsikan satu uh, eksperimen dan murid-murid yeah. uh, yang bersama dengan kita pada hari ini juga akan buat perkara yang sama di lokasi masing-masing. Saya perkenalkan dahulu, ini ialah um, binaan simen ya. Yeah, yeah. uh, pada zaman dahulu. Mm. Yang pertama sekali uh, saya menggunakan uh, kulit ya, yeah, kulit uh, cengkerang yang saya bakar mm. dan hancurkan. Yeah. Okey, jika kita lihat uh, jika kita campurkan bahan ini, okey yang pertama ah uh, okey. Uh, jika kita boleh lihat kita masukkan bahan ini. Mm. Okey, okay. ha, macam kita buat eksperimen sains ya, Luqman? Ya betul. Okey, yang kedua ialah ini ialah abu ya, hmm. abu yang bercampur dengan tanah. Okey, saya campurkan juga. Kurang separuh, ya. Macam masak resepi bulan Ramadan, ya, Tuan Betul. <laughs> Okey. Jangan telio di luar sana ini. Bahan yang tidak boleh dimakan, ya. Okey. Yang ketiga ialah abu sendiri. Ah, berasap, ya. Betul Kalau lah. orang Rom, dia menggunakan uh, abu daripada gunung berapi, Tuan Man. Hmm. Ah, Okey. Ah, jadi, saya campurkan lebih sikit di situ. Okey. Okay. Baik. Dan yang terakhir ialah kapur, ya. Untuk memanas dan juga mengeraskan bancuhan ini. Haa. Hmm. Okey, jika kita lihat termasukkan kita kapur ini. Okey. Okey. Ah, ha, di situ mm -hmm. kita bancuh menggunakan air ya. Okey. Okay. Pas ni saya nak minta Luman tunjukkan cara-cara bagaimana jalan raya dibuat ya dan murid yang bersama dengan kita hari ini juga, mereka juga dah disediakan tugasan dan bahan. Mereka akan hasilkan jalan raya dan juga tembok ya yeah. untuk kita jadikan contoh. Okey. Hmm. Baik, sementara itu, Loman boleh sediakan buka pasir dan juga boleh, batu ya. Okey. Okey. Ha, ah. jika kita lihat bancuhan ini, dia akan menjadi seperti bancuhan simen moden ya. Hmm. Okey. Okey, ini ialah cara primitif bagaimana menghasilkan simen pada zaman dahulu. Ya. Yeah. Okey, sebelum simen moden dibuat pada hari ini. Hmm. Okey, dan binaan jalan raya ini, mereka menyusun batu yang uh, besar di bahagian bawah Loman, ya. Yeah. Okey, cikgu. Dia okay. masukkan batu eh. Ya. Yeah. Uh, okay. sebelum itu, ah hmm. uh, boleh masukkan bancuhan simen yang saya buat ni. Jika kita okay. boleh lihat uh, macam simen Betul, hari cikgu. ini, ya. Yeah. Okey. Jadi, uh, saya nak minta Aluman uh, Boleh. buat tugasan itu. Okay. Saya tuangkan cikgu ya. Ya, tuangkan okay. dahulu lapisan yang pertama. Hmm. Ini okay. hasil campuran empat bahan cikgu ya. ya. Masukkan lebih kurang separuh. Okey. Okey. Setiap bahan yang dicampurkan itu mempunyai fungsi yang tersendiri. Okey. Okay. Kemudian ratakan, ha, Boleh ratakan. Ya? Kan? Ha, okay. Gunakan. Okey, macam nak buat rumah lah kan. Okey. Okey, ratakan. Okey. Okay. Kemudian cikgu? Ah, masukkan batu yang uh, besar dan juga uh, untuk dijadikan sebagai lapisan paling bawah ya, untuk mengukuhkan jalan itu daripada rosak. Yang ni cikgu eh? Yeah. Okey. Uh, boleh Berapa disusun. Berapa biji cikgu? Ah, uh, campur je semua, biar okay. penuh saja ruang di situ. Okey. Okey. Okay. Ha. Uh. Kita susun bagi cantik. Susun. Okey, cikgu? Ya. Yeah. Okey. Kemudian dia akan lapiskan dengan lapisan pasir di bahagian yang kedua. Okey, pasir ni dua-dua, cikgu? Ya. Yeah. Ya, yeah, campur jelah mana-mana pun je, boleh okay. ya. Ada yang halus, ada yang kasar. Okey, sedikit saja. Okey. Okay. Baik, Aa, ratakan. Okey. Kemudian masukkan lapisan yang terakhir, simen yang saya buat tadi, okey, okay, di bahagian atas sebelum kita letakkan batu kerikil atau batu yang lebih kecil. Jadi jika kita lihat binaan ini, dia membantu jalan raya Tamadun Rumi itu kekal sampai ke hari ini. Ya. Walaupun ada perubahan iklim dan cuaca dan sebagainya, tetapi mereka mampu untuk mengekalkan binaan tersebut. Ya. Kukuh cikgu ya, binaannya. Kukuh, ini. ya. Dia buat dengan cukup teliti dan inilah contoh bagaimana uh, Tamadun ini membuat binaan berasaskan Ketinggian ilmu itu sendiri ilmu uh, fizik matematik yeah. ya dari sudut sukatan dia uh, kajian terhadap cuaca ya dan penggunaan unsur alam itu sendiri seperti uh, gunung uh, berapi ya uh, kapur mm -hmm. yang dibancuh menjadi simen seperti yang ada yeah. pada hari ini okey dan yang terakhir aman boleh yeah. taburkan sahaja uh, batu di bahagian atas tu okay. batu halus ya ya taburkan saja inilah yang membentuk permukaan paling atas binaan jalan tersebut, hmm. ya. Okey, dah siaplah lebih kurang binaan kita. Okey. Ah Okey, saya boleh tunjuk sedikit hmm, yeah, hasil. Yeah. Aha. Boleh. Jalan yang saya ha. buat, okey. Hmm. Mungkin boleh alihkan. Betul? Boleh angkat saja. Okey, saya tuangkan yang ya. ni. Dan di sebelum itu saya dah buat satu sampel ya. ...bancuhan simen itu Dia jadi tongkol bulat tu ya ah macamlah simen yang ada pada hari ini ya okey hmm. jadi itu roman selbel sedikit tentang bagaimana jalan raya rom itu dibina dan dihasilkan hmm. saya sediakan tugasan kepada murid yang bersama kita hari ini okey boleh tunjukkan hasil tugasan masing-masing okey okey tunjukkan di hadapan kamera anda ah okey ada yang warna pink ya. Okey. Ah, ha, Ottovia pun dah buat jalan raya tersendiri. Okey. Ah, okay. ha, Jeff. Okey, Jeff, apa binaan tu? Macam tempel ya, Jeff, ya. Yeah? Okey. Macam ini lapis buat ada. jalan raya. Apa dia, Jeff? Ini jalan raya. Jalan, jalan raya. Ah, ya? ha, menggunakan elemen sama dan juga <laughs> Alia. Alia? Uh, saya pun buat jalan raya je. Jalan raya ya. Dia menggunakan kapur dan juga abu ya. Yeah. Okey. Uh, jadi uh, Grace buat apa Grace? Macam kuih tu macam sedap saja ya. Ha. <laughs> Okey. Saya buat tembok cikgu. Tem tembok, tembok, ya. Jangan tersilap yeah. dengan kuih onde-onde ya. Uh, <laughs> belum disalut dengan kelapa. Okey, ini tembok Hedria yang kita bincangkan tadi. Okey dan Otovia Jalan Raya, cikgu. Jalan Raya. okey. Boleh tunjukkan untuk dia. Okey, menggunakan keedah yang sama, lapisan yang uh, tepat dan juga penggunaan bahan yang berkualiti tinggi. Baik, uh, saya berikan... Okey, berapa uh, ganjaran, cikgu? Ganjaran. Kalaulah uh, dikira dalam bentuk mm -hmm. markah 100, saya berikan 98 markah 98. daripada 100. Ya, oh, Banyak. Uh, lah. uh, sebab mereka... Uh, mengilhamkan ciri-ciri binaan Rom itu. Walaupun rupa kita tidaklah seperti rupa yang sebenar, yeah. tetapi konsep ciri itu murid dapat, ya. Yeah. Uh, itu yang penting kan. Baik. Uh, secara mudahnya, mm -hmm. uh, saya buka ruang untuk murid memberikan apakah rumusan daripada aktiviti yang kita pelajari hari ini. Boleh, Man? Okey, Cikgu, dari empat murid kita pilih seorang, Cikgu. Seorang sahaja. Wakil dari empat murid kita. Siapa uh. yang nak berikan rumusan? Rumusan. Silakan. Okay. Apa yang kita dapat daripada aktiviti yang kita belajar hari ini? Mungkin Alia ataupun Jeff. Okey Jeff, okay, Jeff, silakan. Okey, silakan. Uh, saya belajar yang Tamadun Rom sangat suka membina bangunan yang sangat besar. okey. Hmm, tamadun Rom okay. ni sangat sukakan binaan yang sangat besar, okey. Yeah. Bagus sekali apa maklumat yang dikongsikan oleh murid kita pada hari ini. Saya buat rumusan secara keseluruhannya, Roman, hari ini kita belajar satu tamadun cukup hebat. Produk utama yang kita nak bincangkan ialah seni bina. Bagaimana seni bina yang berkekalan beribu tahun mampu untuk kekal. Tetapi hmm. rumah yang kita beli hari ini kadang-kadang lima tahun. Sudah nak roboh <laughs> ya. banyak kita perlu aa, dapat suatu pengajaran di sini. Binalah binaan yang berkualiti. Menggunakan ilmu dan kepakaran yang cukup tinggi. Yeah. Itu saja daripada saya, okay, Loman. Okey, cikgu. Bagaimana okay. cikgu menilai prestasi murid kita hari ini? Saya nilai secara kesruhannya saya cukup berpuas hati. Mm -hmm. Saya berikan lima bintang kepada okay. keseluruhan prestasi mereka dan murid di rumah boleh rujuk ah, latihan tambahan di mana, mm -hmm. doman? di laman sumberku. Sumberku yeah. ya, ada latihan disediakan di situ. Anda boleh aplikasikan di rumah, boleh cuba aktiviti yang kita kongsikan pada hari ini. Terima okay, kasih. Okey, terima kasih kepada Cikgu Ahmad Baihaqi dan juga kepada murid-murid dalam talian kita dan juga murid-murid yang menonton di rumah. Saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Insya-Allah, rezeki kita jumpa lagi